Yolla bir. Hey full hey. Babi kau lambat satu minit. Betul lah. Masuk ah. Satu ada, slot. Kod. Sebab semua nak main harus gila. Aku kick satu lah. Kick di thumbnail. Oh, Jin Raven cepat dah. 3 star yellow. Wan tarik Big Boss. Masuk dalam ni. Big Boss, suruh dia masuk room dulu lah. Dah masuk ah dia kata. Apa room dia masuk? Oh, okey okey. Fuck you. Bos, assalamualaikum. Ha. Assalamualaikum. Salam. Oh, Yahudi. Sudahlah. Kau yang bodoh, kau buat bodoh. Baru bangun tidur babi. Ah, butuh. Dah 3 game ah. Umpah aku bangun tidur. Aku 3 game baru tidur. Aku exam jadi bodoh daripada pukul 8:30 sampai pukul 5 petang. Kan aku balik baru tidur. Kiri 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 ni. Eh belakang belakang belakang. Eh, boot boy. Satu orang boot boy. Ya. Untuk Wan. Tolong aku. Ya. Ya, boot. Dalam L2 eh. Oh. Fuck. Tak pala dia. Dekat perit lah. Masuk lah kan? Di sana ada kosong. Dah boleh? Tak tahu. Di sana ada satu. Lepas satu. 3, 2, 1, 9. Masih full. Boot was? Boot apa? Koi killer 2003. Boot. Oh, diri sendiri je lah. Aku buat eh. Buat total lah bedah. Ya, yeah, nak. Kau buat apa ni? Itu boleh kan bos. Babi bos. Apa benda? Fuck you. Apa benda? Apa benda? Total lah babi. Eh, bawa out bodoh dah 9. Mama abang. Betapa ramai yang benci kau ah. Mission failed. Bad. Double kill. Headshot. Tolong Ri. Lambat. Kau tampak ah. Dekat tu. Kau. Mission accomplished. Babi Wan tadi kata nak user. Tak, dah boleh masuk ke rasa? Tak. Eh? Tak boleh lah. Dah boleh masuk. Tapi tim sebelah. Dah lupa orang. Ni masuk je tak boleh harap je. Boleh, boleh, boleh. Comeback eh? Diorang tengah menang eh? Tadi. Tadi. Paling banyak dia ni bunuh satu je. Apa dia boleh 3-2.
Justin eh? Haa. Butuh hari ya secara ras. Ya ke bidi. Fuck. Yo. No. So gajal. Mangkau. Cuma Nina ada. Mission accomplished. Cuma dapat free ya? Dapat free ya? Tak dapat kan? Hmm. Tak dapat? Kau tak dapat Nina free. Tak. Ayah pun. Makin lah. Teng. Oi, yo. Kiri, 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 kiri. Kiri bos. Hey, alamak. Alamak. Kau kompi? Saya kau kompi. Wan. Wan memang. Dia dapat Nina. Mm-mm. Tak dapat dia. Bulan lepas ni lah. Eh, berapa bulan lepas ni? Oh, tu aku dah pakai habis dah. Kau pakai semua? Rain semua kau pakai ya? Tak, rain aku masih ada. Rain aku belum buka pun. Tak, mati-mati ya. Eh. Hey. Mana? Kiri kanan tu. Baik, saya ping. Kat mana aku nak main? Buah masuk aku fit lah. Lalu MVP je. Weh, dia hack, dia hack. Bantat kau hack. Dia hack kau dah, dia hack aku. Takang lah. Eh, babi mah belakang kau mah. Hah? Belakang kau. Belakang. Sembang lah kau ni. Bagi aku tembak dia dengar tu. Babi pun dia sekelimak. Kawan eh. Eh, Puki. Selamat apa dia campak bom. Fuck. Body, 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 body. Dekat tuan. Tangga, tangga ni. Tak pedih kau. Alak eh. Top dia. Tak tahu lah. Tu guna. Mission accomplished. Pula air dia MVP lah. Tak boleh lah. Habis sikit aku sial. Lambat lah aku nanti one. Ha? Aku ada tu lah, dia need vest. Mekak. Makin lah, makin. Sebelah belakang lah. Kiri, kiri. Kiri bos, kiri bos. Bos, bos. Oh, mak tak puasan sebab dia tak. Babi, dia tadi cakap kot. Hmm? Dia tadi kot. Layan perasaan, tengah berangan, berangan. Woi, belakang.
Eh, babi tu lagi. Kalin, kalin, kalin. Kalin. Didi ke dia? Tak boleh mati lah. One kat A. One low. Dia make kit. Dia make kit lah. Dia pegang make kit. Dia pegang make kit dia dalam A, dalam A. Tipu eh. Awa. Eh, sini ni annoying. Ini tu saya. Ada Debbie Boss ni. Apa? Ni? Siapa? Tupac eh. Butuh eh, tolong lah. Bodoh lah saya ni. Dekat apa? Dekat ni. Dekat Daddy lah. Dia pergi mati-mati nak pergi A dah. Kenapa? Bodoh. Adik kau ni, Boss. Kau tegur dia tadi. Tak sebodoh. Dia dia. Alah, dekat dalam dia, dalam dia. Kedua. Kedua di depan kau ni. Double kill. Wah, lawan. Ayang. Semua keluar. Tiga Nina pula tu kat sini. Belakang kau ada tadi. Dia mana sampai? Haru. Sial lah. T eh? Eh, kali kali. Olah babi ramai. Pangkali. Dalam A. Tua. Tambah dia. Tengok kiri tapi masih jalan. Didi dia. Dah dekat dah. Kam lift kat mana? Dia timbul ni. Dekat house tadi. Habis Junsian masuk tim aku. Habis dah korang. Habis Jian. Oh, laju lah. 15-11 lah gini. Junsian. Junsian masuk tim aku. Tu, tu menang lah. 15-11 lah. Kawan Star Black lagi. Kuih ni ring lah. Yang bebas. Tu, habis. Parah habis kurang. Dia parah? Taklah. Ini dia. Ya? Woi. Tak sana. Ada buat atas kau. Bangsal lah gila. Hmm? Bangsal. Mana dia pergi bawah ke? Bangsal. Bangsat pula. Dekat Didi, kat Ti. Di belakang kau. Pos. Mari depan belakang lah Anan. Kanan, kanan. Takkan aku dah cakap 15-11. Junsian dah bunuh 3. Okey. Empat ni. Yang panas ni. Aku dah goyak ni. Ambil kau. Alamak, kalah ni. Junsian tak salah eh. Dalam L tu. Dalam L? Ha. Buat apa lah yang datang tu? Dah habis dah keluar. Dekat Nina, Nina ada 2 top. Top dia satu. Hari
Dalam L1 kan? Iya lama. Sana lagi? Mampu. Ini di set. Mampu sekali dulu keluar. Dah pakai Dina. Masuk gun tak tu? Benda tu belakang. Oi. Tembang ke kori. Datang, datang. Di kan ni? Kedua ni pekak tu lah. Di kan ni? Kat house. Meeting. Oh ni kat house. House top tu. Berwal macam 20 part gitu. Sebelah tempat dia. Mission failed. Oh, laju ah. Di atas kali kot. Tempat lain. Ah, ya. Yeah. Ping 8. Belakang meeting. Eh, sial lah. Kak, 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 eh. Aku macam nak pakai rifle. Wah, tak payah hari. Bom dia tak letup. Komentar, sniper. Bagi aku MVP. Jalan, jalan. Aku tak mungkin. Tak payah lah. Baru 500 ribu sekian. Sibuk lah, Mak. Ramai siah, Dina bapak dia. Empat-empat ekor, Dina. Beli je ekor lagi. Habis, habis. Ramai siah pakai Dina. Satu orang mati, satu orang mati. Mampus lah, Junction Cell. Siki satu orang mati. Dia dah mati. Ramai siah, Dina. Atok lagi, eh. Eh lagi? Dah. Nice. Hai Wan, mana Wan? Oh, Kakak, Kalin. Oh, padu shell. Hey, sibuk, sabarlah. Aku dah berat tak boleh lari. Karakter tu berat tu. Alamak, streak aku shell. No. Sri bi aku. Kalari, kalari. Junchen. Apa dah? Katanya di bahaya menang ah. Baik, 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 baik. Junchen buat kerja Hairi ayam. Hairi. Apa Hairi mati, Hairi mati. Yes. Kat top, kat top. Top, top. Dia mati ke Junchen. Nak BP pasal. Oh, baik, baik, baik. Mati dulu ni? Pergi dulu. Nampak dia cakap thank you dia. Oh, thank you. To my spy. Okay. Tak layak lah. Please, Awan. Jangan guna aku kan. Satu. Dua. Sial, belakang! Alamak. Tak boleh lah. Ui, kalah lagi je. Hairi dalam L lah. Hairi dalam L. Boss kat K, kat T. Hairi kat DD. Dalam L, dalam L. Hairi pergi market. Market kan? Dia lebih tembok siapa. Aku tembak tak urut tau. Dia peringgau, dia peringgau kan? Tak payah, tak payah. Dia peringgau, dia peringgau. Dia kat tu. Dia kat spawn kita. Spawn aku. Dia pergi parade. Tak boleh tahi lah. Dia pergi parade.
Degi kaki. Baik, Wan. Wan sengaja, Wan. Wan. Telah. Okay, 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 aku hantar Junjen. Okay. Junjen kat mana? Junjen datang, Junjen datang. Datang dari L. Hari dekat A. Ayam. Okay. Ha, situ kan dekat L lah, Wan. Yang bagi mana, Wan? Dekat L, dekat L, dekat mid. Dekat Didi. Horse potong kau. Didi. Dekat D. Okay, time lah. Baik tak ya mah. Tak boleh dah. Serius bangga. Serik aku dah. 4 kali pun MVP. Dia turut. Belawan, belawan. Time one. Belah, belah. Dia pergi Didi. Nak datang balik kan? Baik. Baik, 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 baik. Nanti banyak MVP. Haa kan? Tak ada lah. Tak ada lah. Awan ayam lah. Tengok b-ball lah babi ni. Senyap ke? Syalah! Wan! Pada buka kau, kan? Aku dah cakap Wan MVP degil. Tak lah. Mana ayam lah. Wan dekat tu eh? Nero, Nero. Hei, Heremak! Dekat makin, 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 makin. Ah, lagi dua je, alah. Ini MVP. Tak ada lah. Kau Junsen ada ke? Haa, Junsen, Junsen. Butuh lah, Junsen. Didi. Ya, tap Didi. Tu. Back L. Habis, kurang. Haa, nah, ini suka buat gate orang terpanjat. Pak Eri, mati ni? Bet. Bodohlah dia. Habis. Mati aku tak tahu hari. 7.22 hari. Tak payah bilang lah. Apa lah. Jintin. Tak, dia fikir aku macam dia ke. Nak kena spy. Aku whisper beamer sekejap. 1308. Top kau. Okay, top kau. Tengok kau belakang kau bodoh. Pada tengok belakang. Lembik sial. Ui, kau balik tu. Sial lari. MVP pula. Ha ha. Apan. Terima kasih.